Tanda dulu yang lain tu, warna merah. Betul Datuk. Pilih terus yang ni lah. Yang untuk yang lain-lain. Salah. Wah, Kak Zee edit sendiri sekarang. Wah, patutlah tidur lambat sekarang. 3-4 pagi duk edit. Itu. Alamak, habislah lari Siti punya followers pergi kat Kak Zee. Subscriber Siti semua lari kat Kak Zee. Buat efek-efek, Kak Zee tak main efek-efek. Jadi tips lah sih. Kak Aziz tak ada masuk muzik-muzik dan lagu-lagu 23,000. CM masuk muzik dan lagu 2,000. Kita tak ada konten macam Kak Aziz. Kita tak ada konten macam Kak Aziz. Kak Zee paksa tau subscribe tau. Kalau tak subscribe Kak Zee tak approve masuk Siti Zona. Boleh? Kuasa di tanganku. Kuasa veto tau. Katie ni. Terima kasih. Baru sampai. Baru buka. Okey, tak apa, lakonan tu menjadi. Okey. Alright, okay, sebenarnya saya dah lama nak buka tapi selalu miss sebab kita terlalu busy, ada latihan konsert lah dan sebagainya. Ni dah dapat 2 bulan lepas, di mana kita mendapat silver button YouTube. Tengok dalam kotak ni pun saya tak buka lagi. So dia masih ketat lagi. Terima kasih YouTube kerana telah mengiktiraf subscriber saya yang telah pun mencapai, masa tu kita capai 100,000 dalam masa sebulan lebih je. Dan sekarang baru sempat nak unboxing. So thank you so much YouTube. This is one of my kata best achievement lah untuk YouTube saya, untuk subscriber saya. Terima kasih kerana setia dan dah subscribe saya punya YouTube. Jangan lupa subscribe, ajak kawan-kawan semualah kenalan, subscribe YouTube saya supaya saya boleh dapat, saya bercita-cita untuk mendapatkan golden button pula. Sekarang ni Alhamdulillah kita dah pun mencapai 300,000 lebih subscribers. Saya akan berikan lagi video-video yang terkini, apa yang saya lakukan, aktiviti behind the scene atau belakang pentas untuk saya kongsikan bersama dengan semua viewers saya. So thank you YouTube. Mwah. Kak Zee, kalau Kak Zee buat YouTube, Kak Zee buat Kak Zee punya popek je Kak Zee. Confirm. Yes. Serius? Kak Zee, serius ke Kak Zee popek? Okay, tips. Okay, minggu ini tips untuk menjaga artis. Nak bagi tips macam mana untuk mesti ramai orang tengok. Ini vlog Kak Zee punya penutup vlog ni. Kak Zee ada vlog? Ingat Siti punya YouTube. Then Kak Zee ni. Okay, semua jangan lupa follow vlog Kak Zee.